Palestin, sebuah lokasi yang menjadi rebutan banyak pihak zaman berzaman. Sebuah tapak warisan peradaban dunia yang kaya dengan khazanah dan rahsia. Sebuah pergulutan antar golongan para penguasa demi kemasyhuran dan kemegahan. Sebuah pertentangan antara pada pendedikasi diri dalam cabang agama Abrahamic dengan dakwaan kelayakan sendiri. Sebuah kisah yang tak pernah lekang daripada air mata, keringat dan darah yang mengalir deras membasahi generasi demi generasi. Hari ini 29 November setiap tahun diwartakan sebagai uh, hari antarabangsa solidariti bersama warga Palestin. Dan pada malam ini kita bersiaran secara langsung anjuran Bitara Institute, Angkatan Beli Islam Malaysia ABIM dan juga Global Peace Malaysia, Global Peace Mission Malaysia, GPM. Kita bawakan bersama dua orang tokoh muda pada malam ini akan membahas uh, super sedikit perihal Palestin dan masa depan Palestin yang bakal kita bincangkan pada malam ini. Sama kita saudara yang berbahagia saudara Faisal Aziz, Presiden Angkatan Beli Islam Malaysia, ABIM dan uh, saudara Ahmad Fahmi Muhammad Samsudin, uh, Ketua Pegawai Eksekutif uh, Global, Global Peace Mission Malaysia yang juga merupakan naib Presiden Abim. Untuk kita memulakan perbahasan dan wacana kita pada malam ini, kita mulakan dulu dengan Saudara Faisal Aziz berkait dengan Palestin yang kita bahaskan ini. Saudara Faisal sebagai seorang aktivis, juga sebagai seorang yang kuat mengadvokasi isu berkait dengan keadilan sosial termasuk dalam konteks Palestin yang, yang yang kita bahaskan pada malam ini bagaimana seorang melihat uh, Palestin dengan krisis yang tidak pernah reda sampai kepada hari ini uh, rebutan uh, banyak kuasa besar khasnya pasca perang dunia pertama yang telah memisahkan Palestin dengan uh, kewujudan satu lagi entiti baru di tengah-tengah dunia Arab dan Asia Barat yang kita namakan dengan dengan uh, Israel itu. Ini bagaimana seorang Faisal menanggapi situasi mutakhir uh, isu dan krisis Palestin pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, saudara Fazril moderator yang saya hormati, saudara Ahmad fahami merangkap dengan presiden Abim dan juga uh, CEO kepada Global Peace Malaysia. Malaysia dan seluruh sidang pendengar yang sahabat hormati sekalian Baik, saya ingat uh, hari ini uh, kita berkesempatan untuk bertemu dalam satu mungkin wacana uh, ringkas secara santai ya eh, bicara tentang masa depan Palestin untuk mengambil semangat uh, hari yang disebut sebagai International Day of Solidarity with the Palestinian People A. Palang RES Palang 32, Palang 408 Uh, bertarikh 29 November yang diaktiraf dan juga yang dibuat oleh PBB ataupun United Nations yang mana uh, hari ini juga sebenarnya uh, kita mengimbas balik tahun lalu, Abim telah pun berkunjung ke pejabat PBB di Putrajaya. Kita telah mengantar uh, memorandum uh, tentang Palestin untuk mewakili suara rakyat Malaysia bahawa sempena dengan hari yang memberi legitimasi antarabangsa kepada Palestin. Rakyat Malaysia tidak lupa akan nasib Palestin dan kita ingin menegaskan beberapa prinsip utama yang harus ditangani oleh UN sebagai sebuah badan antarabangsa untuk uh, rakyat Palestin. Baik. Melihat kepada persoalan yang dikemukakan ya, eh, uh, bagi kita yang penting bagaimana kita melihat masa depan. Persoalan yang dikemukakan bagaimana Uh, juga disebut eh, uh, sejarah Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua khususnya yang memberi uh, pecahan kepada tanah Palestin yang akhirnya menyebabkan uh, berlakulah pergelutan kita pada hari ini cuma mungkin uh, saya mulakan dengan uh, saya nak sebut uh, dalam konteks teologi eh, sebelum kita bawa kepada perbahasan yang lebih panjang tentang international relation dan sebagainya saya ingat penting uh, dalam Al-Quran kalau dalam konteks umat Islam Uh, apa yang kita percaya ialah Al-Quran sering kali menegaskan tentang uh, isu yang melibatkan pertentangan antara Yahudi dan juga uh, umat Islam Ataupun Zionis ataupun umat Islam eh. uh, Malah disebut uh, uh, pertemuan yang setelah pasti akan berlarutan Dan inilah uh, naratif ataupun kepercayaan kita bahawa ia pasti tidak akan berkesudahan Malah uh, dalam konteks uh, sejarah uh, yang Allah tekan kena Al-Quran disebut bagaimana sikap-sikap uh, Yahudi dan sebagainya yang uh, mengkhianati uh, para nabi sendiri uh, dan Allah simpulkan dalam uh, Al-Quran contohnya dalam surah Al-Baqarah setiap kali bila mana Allah cerita tentang Israel Bani Israel atau Yahudi Allah akan simpulkan dengan uh, satu ayat Tilka ummatun khod khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusalu na amma kanu yakmalu Allah kata apa tilka ummatun khotqalad itu umat-umat yang terdahulu laha maksuat walakum maksabtum bagi mereka apa yang mereka buat tapi bagi kamu apa yang kamu buat jadi balik pada isu palestin isu israel isu yahudi zionis Allah memberi penekanan bahawa kita harus berjaga-jaga itu betul tapi bukan hanya berjaga-jaga ke atas orang-orang israel ni tapi berjaga-jaga terhadap umat kita hari ini. Sebab so apa? Sebab so Allah kata apa? Umat terdahulu itu dah dah lepas. Kamu ambil pengajaran. Tapi yang penting kamu sendiri. Yang penting kamu sendiri jangan kamu mengikut jejak langkah Bani Israel ataupun jejak langkah Yahudi. Dan inilah sebenarnya kalau kita ambil uh, semangat ayat ini hakikat yang sebenar ialah kebebasan Palestin uh, untuk menjatuhkan uh, rejim Israel ini inilah kalimat ataupun inilah azimat yang Allah tekankan tilka ummatun khat khalat laha makasabat walakum makasabtum jadi kamu tak perlu khirau pasal mereka yang penting kamu sendiri kena perbaiki diri kamu jangan ikut seperti mereka jangan mengkhianati uh, perjanjian dan jangan kamu membelakangkan Allah SWT bila mana Allah memberi ganjaran kepada kamu bila mana Allah memberi sesuatu yang baik kepada kamu kamu harus patuh taat kepada perintah Nabi dan juga perintah Allah SWT. Jadi itu uh, uh awal mungkin dalam konteks teologi. Uh, sebelum kita akan bincang panjang eh, mungkin berkenaan dengan isu-isu international relation dan sebagainya. Terima kasih. Saya so, fahami bila melihat konteks perbenturan atau pertentangan antara kelompok yang bertelagah mendapatkan Palestin pasti kalau kita sebagai orang Islam punya apa namanya, kepercayaan sendiri ya betapa penting dan uh, betapa tanah uh, Palestin dan Baitul Maqdis itu sebagai sesuatu yang sangat uh, didambakan kebebasannya bagi orang Islam dan uh, dalam sejarah sejarah juga tidak menipu bagaimana uh, tentera dan juga kesultanan Islam pada suatu ketika memerintah palestin itu dengan cukup uh, baik menjaga hak Hello dikekalkan Allah SWT Bila mana Allah ya, ya. Kita ya. putus. Right. Tak dengar. Right. Uh, tadi kita beralih daripada persoalan ataupun perbincangan awal oleh Saudara Faisal tadi tentang uh, umat Islam merupakan suatu daripada kelompok yang uh, bergelut dalam mendapatkan kebebasan tanah Palestin ini dan uh, pasti kita melihat dan meyakini bahawa Palestin itu mempunyai suatu nilai yang penting sehingga kan kita meletakkan Palestin sebagai salah satu daripada tiga tanah suci dalam tradisi umat Islam dan dalam kepercayaan kita. Baik, persoalannya hari ini adalah apabila munculnya satu entiti baru di Asia Barat yang namanya Israel itu walaupun kecil tapi cukup berpengaruh sehingga menjadi sebahagian daripada kuasa lobi yang terbesar kuasa negara yang mencipta dan mengeluarkan senjata dan sebagainya dan mempunyai suara yang begitu besar dalam konteks mempengaruhi bukan hanya suasana latar politik di Asia Barat tapi juga di seluruh dunia ya e, macam mana, so Fahmy melihat pergolakan di Asia Barat ataupun di Timur Tengah ini Uh, mengapa sampai hari ini masih belum reda dan uh, apa, apa agaknya telahan-telahan yang boleh saudara lakukan atau saudara projeksikan dalam perbincangan itu malam ini. Terima kasih uh, Saudara Presiden, eh, Saudara Presiden, Presiden Pengurusi Saudara Fazril uh, yang semati Presiden Nabi Saudara Mohd Faisal Abdul Aziz uh, yang turut bersama pada malam ni uh, dan tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Uh, apa yang disebutkan oleh presiden tadi tentang perbincangan kita kita katakan pertamanya bahawa ini bukan semata-mata satu sambutan uh, dia kena beza kadang-kadang kita kata seolah-olah macam ni anniversary kita menantikan nanti tahun depan nak buat lagi bincang lagi tunggu tahun depan ada lagi bincangan tapi ini lebih uh, bagi saya ini lebih pada satu simbolik dan juga satu uh, mesej yang keras dan jelas perlu ditunjukkan bahawa solidariti kita itu ada kepada teman-teman uh, kita. Kenapa Palestin ini strategik? Saya sediapkan juga slide uh, mungkin tidak menyeluruh tapi maksudnya kita mungkin ada beberapa perkara yang ditanyakan tadi ada berkaitan uh, kalau pergi kepada slide yang seterusnya. Uh, saya sebutkan dulu kenapa bumi Palestin ini begitu signifikan. Kalau kita tengok kepada kedudukan Uh, kalau kita dengar juga tentang ayat Quran yang biasa kita rujuk bacaan kita Bismillahirrahmanirrahim subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidal aqsa allazi barakna hawlahu lillahi min ayati so ini antara lain sebagai satu simbolik bahawa tanah ini adalah merupakan tanah yang diberkati oleh Allah Subhanahu taala dan ini juga kita sebut bahawa uh, uh, dalam keadaan ini uh, Palestin ini adalah tanah yang Uh, dibersihkan dan dijauhkan dengan segala kesyirikan tempat hijrah uh, dan juga kelahiran para nabi dan kita tahu juga sekiranya kiblat uh, uh, sembahyang kita hari ini tidak ditukar barangkali sekarang kita mungkin menghadap uh, Masjid Al-Aqsa. Ini adalah merupakan kiblat pertama umat Islam. sebab itu isu Palestin bagi kita yang beragama Islam kita anggapnya sebagai satu isu akidah. Jadi dalam keadaan itu kita lihat bahawa keutamaan Sekiranya kita diberikan ruang dan peluang untuk solat Di sini juga antara lain disebutkan sebagai masjid yang ketiga paling utama selepas Daripada Masjid Haram dan juga Masjid Nabawi Dan uh, Palestin ini juga nanti akan dijadikan sebagai negeri yang akan dikumpulkan dan dihidupkan kembali Semua umat manusia sejak daripada Nabi Adam sehinggalah kepada akhir zaman Jadi simbolik itu kepada kita Jadi ianya adalah merupakan satu perkara yang begitu dekat Uh, dalam keadaan itu juga barangkali ada sebahagian daripada kita mengatakan bahawa isu ini sudah uh, berdekat dan berkurun lama uh, dalam keadaan itu seolah-olah tidak ada jalan penyelesaian barangkali uh, mungkin ada yang mengatakan bahawa seolah-olah macam tidak ada satu uh, solusi uh, untuk memastikan uh, gerak kerja dan juga isu Palestin ini dapat diselesaikan. So, ini kalau kita kira ianya telah melengkaui 10 abad atau lebih daripada 103 tahun sejak daripada deklarasi Balfour pada 1917 sehinggalah kita pergi kepada kejatuhan Bayar Uthmaniyah pada 1922 1947 yang kita sebutkan tadi apabila United Nations meluluskan pelan pembahagian tanah Palestin, Israel dan juga Palestin dan penubuhan OIC itu juga antara lain sebagai satu signifikan kepada insiden pembakaran Masjid Al-Aqsa uh, yang uh, membawa perkara ini. So dalam tempoh 100 tahun lebih ini barangkali ada banyak naratif dan juga perkara-perkara penting yang mau tidak mau kita sebagai anak muda kena tahu apa kandungan dan uh, susu galo yang ada dalam tempoh yang ada tu. Kenapa isu ini dilihat masih lagi belum selesai? Kenapa isu ini menjadi satu perkara yang seolah-olah uh, ianya sebagai satu perkara yang begitu dekat dengan kita? Dan bagaimana kita melihat isu ini dalam kerangka Uh, bahawa ianya adalah merupakan hak dan juga satu tuntutan yang perlu ada kepada mereka ini. So dalam tempoh itu pastinya dalam keadaan sekarang uh, dunia khususnya kita akan melihat kepada persoalan persoalan yang berlaku bukan saja dalam Palestin. Kalau rujuk pada slide saya yang seterusnya juga saya ingat uh, Palestin ini disebutkan oleh Syed juga mengatakan bahawa Palestin bukan isu kita. Uh, bukan isu orang Arab, orang Palestin saja. Palestine adalah merupakan isu bersama. Kalau saya kutut bahawa nanti orang Arab dah penat tak, nak defend Palestine dalam keadaan sekarang, kita yang duduk jauh kat sini pun kita rasa itu kewajipan kita untuk mempertahankan isu ni. Jadi kita kena faham bahawa ini adalah merupakan isu bersama. Uh, dalam kerangka lokasi geografi uh, Palestine, kita juga dengar tentang krisis-krisis yang berlaku. Uh, khususnya dunia Islam, Syria, Yemen yang ada sekarang dan juga pertembungan geopolitik yang ada di uh, dunia ini juga. Kalau tengok pada slide yang seterusnya kita lihat seolah-olahnya seolah di kawasan itu ketika ini menjadi medan bagi pertaruhan dan juga pertembungan kuasa-kuasa besar menunjukkan kekuatan ketenteraan. Yang ini ada kaitan juga sebenarnya dengan uh, keadaan semasa sekarang apabila kita akan berbincangkan nanti berkaitan dengan isu uh, normalisasi hubungan diplomatik dengan Israel. Uh, tawaran deal of the century dan juga kebersamaan kita sendiri apa yang kita perlu buat apa yang perlu kita sebagai anak muda uh, wajar untuk kita teruskan gerak kerja kita saya ingat saya mungkin stop dekat situ dulu sebagai uh, apa kita kata sebagai asas awal uh, pendahuluan dalam pembincangan pada kali ini saya pas balik pada Fazrin So Fami me membahaskan secara lanjut uh, keperluan untuk kita sama-sama memperjuangkan uh, the Palestinian cause. Dan dalam masa yang sama, UN sebagai suatu badan dunia juga mengiktiraf perjuangan rakyat Palestin sebab itu adanya observance atau apa namanya ataupun peringatan hari yang uh, yang diadakan semacam mana hari ini 29 November setiap tahun kerana itu pengiktirafan itu dilihat juga dalam konteks uh, mutakhir bahawa seratus uh, lebih negara yang merupakan anggota UN juga mengiktiraf uh, Palestin sebagai sebuah negara sehingga mengundi uh, Palestin sebagai salah satu daripada ahli pemerhati dalam UN. Uh, tapi kita nak tengok lebih lanjut, So Faisal, bagaimana? So melihat sejak tahun 48, 1948 uh, adanya perjanjian pemisahan ataupun Uh, dengan kewujudan negara yang dinamakan sebagai Israel itu satu entiti baru yang menghimpunkan pelarian-pelarian Israel daripada seluruh dunia khasnya di kawasan Eropah dan uh, kemudiannya uh, rakyat Palestin itu bangkit dengan intifada ada dua intifada yang berlaku pembunuhan demi pembunuhan keganasan berlaku uh, dan dalam masa yang sama Uh, respon atau tidak balas daripada Israel terhadap golongan Palestin yang bangkit menentang ini juga menimbulkan suatu bentuk keganasan yang dahsyat. Kita melihat perkara itu uh, dan uh, selalu melihat daripada situ maka uh, penentangan itu mewujudkan beberapa siri rundingan dan Palestin mula untuk mendapatkan sebahagian kecil haknya untuk menjadi suatu uh, authority. Uh, Memerintah dan mentadbir negara Baik uh, Perbahasan tentang two state solution Dan juga satu lagi pandangan Sebagaimana awal PLO dibuka Dan juga uh, uh, Palestinian Liberation Organization Dan juga uh, Hamas juga ditubuhkan Untuk resist Untuk melawan Untuk memusnahkan Untuk memastikan kehancuran Israel Jadi di sini bagaimana kita melihat Dalam konteks ini Uh, sejarah bagaimana kita nak faham Two state solution Bagaimana kita nak faham Israel ini harus hancur Ataupun Israel ini biarkan Dihidup bersama uh, Dengan damai di samping dengan Palestin yang dia terap, ya. Dan bagaimana sejarah juga satu lagi Melihat suasana semasa uh, Bila menangnya Joe Biden Dalam pilihan raya Presiden US berbaru ini uh, Apakah deal yang dibuat ataupun rundingan yang dinamakan sebagai uh, the deal of the Century yang uh, diusahakan oleh Trump sebelumnya, apakah itu akan menjadi suatu agenda yang akan disambung atau bagaimana sedang melihat keadaan ini? Silakan, Syafaisal Baik, uh, terima kasih uh, balik kepada persoalan yang dikemukakan eh, tentang uh, isu saya ingat yang pertama mungkin uh, sejarah yang di mana uh, terdapat uh, mungkin pakar international relation cuba untuk heret penyelesaian ni ke arah one state solution two state solution ataupun apa-apa solution yang cuba dizahirkan ya. Eh. Cuma kalau kita lihat identitas sejarah awal uh, memangnya waktu awal sebelum uh, wujud two state solution terdapat apa ini sebut sebagai one state solution yang didokong oleh uh, PLO, Palestinian Liberation Organization dan cuma lepas tujuh puluhan uh, berlaku de, roadingan demi roadingan yang mana terdapat uh, cadangan untuk diselesaikan menerusi yang disebut sebagai two-state solution iaitu negara Israel dan negara Palestin. Uh, cuma uh, dalam konteks ini uh, saya tidak melihat kepada idea one-state solution ataupun two-state solution tapi bagi kita ialah sejauh mana uh, berlakunya konsistensi Uh, contohnya dalam konteks yang lebih utama ialah hari ini rakyat Palestin memerlukan sebuah kedaulatan dan rakyat Palestin juga memerlukan apa yang disebut sebagai perjanjian yang dihormati. Hari ini bagi kita baik kita datangkan dengan two state solution uh, ataupun one state solution uh, uh, walau apa pun solution yang cuba dizahirkan kalau terdapatnya uh, apa yang disebut sebagai perjanjian yang sering kali dikhianati ataupun mungkin uh, broker kepada penyelesaian ataupun yang kita sebut sebagai orang tengahnya selama-lamanya bias maka datanglah dengan apa sekalipun nama one state solution ataupun two state solution ataupun apa pun solution pun tidak akan membuahkan hasil. Jadi ini uh, bagi kita yang perlu di, diutamakan ialah bagaimana hak rakyat Palestin itu untuk diberikan keadilan yang lebih utama. Saya ambil contoh kalau kalau lah kita kata kita mengiktiraf two state solution adakah Israel dengan jujur untuk menerima two state solution saya ambil contoh uh, bagaimana eh tahun 1995 uh, tarikh penting 4 November uh, pembunuhan bekas Perdana Menteri Israel Yitzhak Rabin Yitzhak Rabin ini dia dibunuh kerana mengiktiraf Oslo Accord ataupun disebut sebagai perjanjian Oslo apa itu perjanjian Oslo? Saya ingat mungkin kawan-kawan kita ramai yang dah tahu tentang perjanjian Oslo eh. Ini perjanjian yang yang sudah lama lah yang dibuat. Yang mana perjanjian Oslo ini dia mengiktiraf uh, autoriti Palestin di uh, West Bank dan juga di Gaza. Tapi perjanjian Oslo ni tidak sampai ke tahap mengiktiraf negara. Dia hanya mengiktiraf kuasa autonomi uh, untuk uh, menyusun atur rakyat Palestin di tepi barat dan juga di Gaza. Tetapi dia tidak sampai ke tahap, ke tahap membentuk sebuah negara palestin Yitzhak Rabin dia mendukung perjanjian Oslo yang tidak mengiktiraf negara palestin tapi hari ini kalau kita sebut tentang two-state solution bermaksud mengiktiraf sebuah negara palestin jadi kita harus mempersoal adakah Israel ni jujur benar-benar mahukan diwujudkan uh, two-state solution dan hari ini juga terdapat uh, pelbagai dawaan kononnya kalau berlakunya two-state solution uh, sebuah negara Palestin yang berdaulat kekhawatiran kononnya ialah nanti Palestin ini mempunyai tentera yang berdaulat tentera yang berdaulat ini akan membunuh rakyat, rakyat Israel dan sebagainya. Jadi pelbagai uh, uh, helah yang cuba dicanang oleh Israel. Jadi akhirnya sebab tu kalau tanya pandangan saya secara peribadi, ia bukan hanya isu, uh, isu kita mengiktiraf two-state solution ataupun one-state solution ataupun apa-apa solution. Yang penting ialah bagaimana kita nak lihat dahulu sebuah uh, rangka perdamaian yang benar-benar mengiktiraf keadilan untuk rakyat Palestin kerana sekian lama kita melihat berlakunya apa yang disebut sebagai berat sebelah yang uh, se yang memilih bulu yang hanya mengutuk Israel apatah lagi kalau kalau kita nak komen the deal of deal of century tambah malu the deal of center yang dibuat oleh Donald Trump tanpa malu sengaja untuk diwawarkan kepada kepada dunia bahawa Palestin ini tidak berhak untuk pulang ke negara Palestin untuk membantu berkhidmat kepada negara asal mereka. Mereka menolak secara langsung 100% pemulangan ke, kepulangan rakyat Palestin dirantau di di seluruh dunia untuk pulang berkhidmat untuk negara asal mereka. Dan sebab itu uh, dalam uh, mungkin saya nak tambah bila mana juga ditanya tentang Joe Biden dalam segmen awal kita bila mana Joe Biden ini dikatakan menjadi Presiden elect. kita menangguhkan ucapan tanya kepada Biden dalam segmen kita kita meletakkan isu utama yang harus Biden buat ialah memperbaiki foreign policy US kita faham kita tahu. Biden ini dalam konteks aggression dan use of force dia ada sebuah reputasi yang agak buruk dia harus memperbaiki reputasi tersebut dan menolak terus deal of century sebaliknya cuba untuk engage dengan negara-negara Islam engage dengan rakyat Palestin untuk memastikan perjanjian damai yang mungkin yang akan dibuat diterokai baru oleh Biden ini lebih kepada bersifat adil kepada rakyat palestin jadi uh, itu mungkin ringkas dari saya bila mana sebut tentang two, two state solution ataupun one state solution tapi perlu juga kita faham bahawa uh, ia isu yang mungkin agak technical kalau kita melihat dalam konteks uh, uh, sesebuah negara eh, bila mana dia mengiktiraf two state solution ataupun one state solution dia tidak bermaksud dia mengiktiraf negara israel Uh, kita melihat juga dalam konteks uh, kerajaan yang berdaulat kerajaan Malaysia contohnya uh, kenyataan contohnya mengiktiraf two state solution tetapi dalam saya sama negara kita juga tidak mengiktiraf Israel uh, jadi saya fikir ini ialah mungkin persoalan yang harus diteliti lebih lanjut tetapi saya tegaskan sekali lagi dia bukan isu two state solution ataupun one state solution isunya ialah kejujuran kejujuran untuk mengiktiraf keadilan yang utama untuk rakyat Palestin yang tadi dibahaskan panjang. Baik, terima kasih. So Faisal uh, melanjutkan perbahasan itu dengan nampak gayanya melihat kepada suasana geopolitik semasa. Uh, yang sampai hari ini kita masih lagi semacam mengharapkan kepada uh, kuasa besar dunia yang di apa di kepala EU di Amerika dan juga uh, negara Eropah untuk menjadi semacam polis dunia dia pula yang nak tolong atur untuk kita kan tapi itu itu yang sedang berlaku hari ini barangkali roda uh, ketamadunan dunia itu bakal berputar dan kita bakal uh, naik ke atas bakal uh, mencipta hegemoni baru uh, di wilayah Asia kita tak tahu pada masa akan datang kepada Fami kalau kita bercakap soal ini uh, uh, Palestine Dengan uh, Kita tidak begitu yakin Dengan uh, Kuasa besar dunia Yang tidak punya keikhlasan uh, Ada agenda tersendiri Yang uh, Di bibir meniti kata-kata manis Menegakkan Kebenaran, demokrasi Hak asasi manusia dan sebagainya Tapi Hipokrasi melanda dalam konteks uh, Palestine ini Jadi sebab melihat bagaimana ke depan, masa depan Palestin dan warga Palestin yang bukan hanya ada di Palestin itu, tapi bertebaran seluruh dunia uh, hari ini mencari suaka, ya, mencari uh, penghidupan yang lebih baik di tempat lain. Tapi mereka masih sayangkan dan cintakan tanah air mereka. Satu hari nanti nak balik ke tanah air untuk membangun semula negara tercinta itu. Uh, Sejauh melihat apakah Uh, ke, ke depan ini ya orang Palestin dan warga dunia bukan setakat orang Islam kita bercakap soal uh, Maradona yang baru meninggal dunia mendiang Maradona juga Sebagai salah seorang daripada penyokong kuat perjuangan Palestin ya orang bukan Islam juga begitu ramai golongan sosialis ya menjadikan Palestin sebagai salah satu daripada aspek perjuangan besar mereka seluruh dunia gerakan sosialis. Begitu juga dengan gerakan-gerakan Islam. Ya, ia adalah suatu perjuangan bersama dan bagaimana saudara Fahmi melihat ke depan perjuangan ini? Ke mana kita nak pergi? Dan apa hasrat apakah ada ruang cahaya di sebalik terowong yang sedang kita lalui? Terima kasih a uh, Fazril. Um, saya baru juga dalam bacaan ni uh, menemui eh um, temu bual uh, Syahid Syekh Ahmad Yasin uh, yang mana dalam temu bual beliau bersama dengan wartawan Al Jazeera ni Ahmad Mansur uh, beliau menyebutkan satu future prediction uh, beliau menyebutkan bahawa Zionis akan hancur menjelang 2027. So kita ada lebih kurang tujuh tahun lagi uh, melihat pada perkara ini. Jadi Anggaran beliau dalam tu kata suku pertama abad ke-21 tepatnya pada 2027 itu Israel akan hilang daripada muka bumi ini, insyaAllah. Jadi persaksian itu dikeluarkan uh, di, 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 di dalam konteks bagaimana beliau sendiri uh, melihat kepada naratif Al-Quran itu sendiri yang telah memberikan satu gambaran uh, dan dibuktikan juga dengan beberapa peristiwa-peristiwa yang saya sebutkan tadi daripada 1917 hingga sekarang ni Uh, kita tengok bila mana 40 tahun pertama uh, selepas penubuhan uh, negara uh, tak sah Israel ni terjadi beberapa tragedi uh, contohnya nakbah di Palestin 40 tahun selepas tu yang presiden sebutkan tadi tentang intifada uh, dan uh, 40 tahun yang seterusnya itu adalah merupakan satu masa yang terakhir kepada uh, Israel jadi ini antara perkara, -perkara yang saya fikir Uh, kuasa Tuhan itu juga uh, dan tidak mustahil dalam keadaan kita berusaha dan uh, sokongan dan solidariti yang dulunya kelihatan hanya berpihak dan uh, dikuasai ataupun dipunyai oleh mereka-mereka yang datang daripada negara-negara tertentu sekarang ini sudah ada trend perubahan kalau kita tengok walaupun uh, beberapa buah negara sendiri uh, sebab itu kita kata kadang-kadang kita pun Uh, dah tak boleh terima pendekatan apabila hanya beberapa buah negara saja yang membuat keputusan besar uh, dalam arti kata untuk uh, sama ada dia nak dia nak veto dan sebagainya maka kesan dan implikasinya tu sampai sekarang dan ini ada kepada rakyat eh, Palestin sendiri tapi pada masa sama juga kita melihat sebagai contoh uh, kempen boycott uh, investment juga sanction BDS uh, BDS movement kelihatan uh, juga telah Uh, mendapat sokongan bukan saja dalam kalangan orang Islam tapi juga dalam kalangan uh, pelakon ataupun uh, Hollywood sendiri uh, pemain bola sepak dan sebagainya. So, aktor-aktor ini sekarang ni menjadi spokesperson kepada apa yang berlaku terhadap uh, Palestin yang di, di direncanakan oleh rejim Israel ini. Israel. Jadi kita nampak bahawa dimensi-dimensi itu sekarang ni kelihatannya telah telah berubah. Tapi dalam erti kata Uh, bacaan kita melihat pada masa depan uh, kita sekarang ni rasa seolah-olah terhina dan juga kita rasa kecewa dengan apa tindakan yang dilakukan oleh negara-negara uh, yang kita harapkan boleh menjadi satu payung ataupun uh, menjadi naungan dan juga pertolongan kalau sambung pada slide yang saya nak tunjukkan ni uh, bagaimana berlakunya proses yang disebutkan sebagai normalisasi uh, UAE antara negara OIC yang keempat yang menguruskan normalisasi hubungan dengan Israel selepas Turki. Jadi ada bedanya kata kenapa Turki? Turki dalam keadaan mungkin orang juga membatikkan seolah Turki juga agak, uh, agak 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 kita kata keras eh. Uh, tindakan uh, yang dilakukan oleh mereka. Saya ingat kalau dibuktikan dengan apa yang dibuat sebagai contoh apabila berlakunya peristiwa uh, Mavimamara. Kita mungkin pernah ingat uh, tentang uh, Mavimamara apabila Turki sendiri Uh, walaupun uh, didetekan, tapi maksudnya sampai satu tahap Israel terpaksa uh, terpaksa membayar uh, membayar pampasan ya kepada mereka yang terkesan akibat uh, dua uh, uh, terkesan akibat uh, konflik uh, yang diakibatkan oleh serangan Israel terhadap kapal MAPI Mamarah dan uh, juga hubungan itu, barangkali ada yang Uh, mengatakan bahawa ini ada pro dan kontra di sini tapi kita melihat kepada bagaimana new norms yang kita biasa dengar sekarang ni dalam norma baru uh, wabak pandemik Covid ini kita dengar istilah new norms tapi new norms ini telah menjadi satu normal kebiasaan kepada negara-negara yang ada hari ini sehinggakan uh, UAE, Bahrain uh, dan beberapa negara lain uh, dan uh, Sudan juga antara negara yang saya fikir kenapa Sudan mungkin dari segi faktor geografi uh, dan juga kedudukan Sudan yang agak strategik dari segi pintu masuk dan untuk menjaga uh, kedaulatan. Sebab ini kita boleh sebut bahawa sekarang ini uh, grand strateginya, uh, kita sebutkan tadi sebagai New Deal of Century sebagainya ni kita boleh katakan bahawanya adalah merupakan satu pendekatan untuk mengukuhkan kedudukan Israel dan uh, uh, mengukuhkan kedudukan dan memastikan Dominasi Israel dalam region tersebut. Jadi ini antara lain sebagai satu indikator yang saya fikir uh, adanya tindakan-tindakan susulan yang dibuat. Malahan kita juga membantah apabila uh, normalisasi ini kelihatannya uh, sebagai contoh Indonesia yang terkini apabila cuba juga untuk memberikan uh, visa kepada uh, rakyat Israel untuk datang ke negara. Jadi ini tindakan-tindakan yang saya fikir bila new norms ini ada uh, sensitiviti kita terhadap isu Palestin tidak lagi ada terutamanya kepada kalangan pimpinan-pimpinan. kalau kita Sudan tadi faktor-faktor uh, uh, normalisasi ini mengakibatkan adanya bantuan dalam bentuk uh, di diberikan bantuan makanan, diberikan bantuan untuk pembiayaan uh, untuk pembinaan uh, deal dari segi pembelian uh, kelengkapan tentera F35 sebagai contoh. Uh, ini juga um, uh, satu lagi jumlah peruntukan yang sangat besar bagi tujuan untuk mengukuhkan kedudukan ini. Jadi uh, dalam situasi ini uh, kita rasa bahawa uh, ianya kelihatannya kalau nak pergi kepada tujuh tahun yang mendatang ni saya rasa kita berada dalam keadaan yang sangat geteh dan sangat-sangat uh, mencabar. Dalam tempoh itu kita melihat bahawa Uh, isu Palestin bukan lagi hanya isu Palestin, tapi juga akan ada lain isu-isu yang berkait dengan isu ni. Uh, pada masa sama juga mana yang disebutkan oleh Sarah uh, Faisal tadi tentang uh, pemilihan Presiden Joe Biden. Uh, sama ada ianya ada justifikasi ataupun kita nak tunggu dan lihat ataupun kita mahukan dia untuk cuba mengubah uh, naratif yang dibawa oleh uh, Donald Trump suruh ni. Saya fikir ianya mustahil untuk dibuat dan Uh, umum kita tahu sewaktu beliau sendiri menjadi naik Presiden uh, pada zaman uh, Barack Obama Walaupun Barack Obama dulu juga antara individu yang kelihatan diberi satu pengharapan yang tinggi dalam kalangan dunia Islam Kedatangan ke Kaherah, beri salam sebagainya Namun kita tahu bahawa Obama antara uh, Presiden yang telah mengeluarkan satu jumlah yang agak besar Malah serangan-serangan kepada dunia Islam juga antara tinggi Uh, jika dibandingkan dengan apa yang dilakukan oleh, oleh oleh Donald Trump tapi maksudnya umumnya di sini kita tahu bahawa uh, presiden bertukar, aktornya mungkin berubah namun polisi dan dasar mesra dan uh, dekat dengan Israel tu memang tidak akan akan berubah sama sekali. Uh, mungkin ia akan cuba uh, kita kata apa ubah-suai sedikit bagi cantik sini sikit je. Tapi umumnya saya ingat sama. Barack Obama sebagai contoh sewaktu Uh, uh, sebelum berakhir uh, presidensi beliau sebagai presiden US saya ingat jumlah yang agak besar sekitar 38 bilion juga diperuntukkan bagi tujuan untuk military trade dengan Israel. So jumlah itu berterusan sehingga kini kita tahu dalam tempoh masa sebelum Januari ini apakah yang akan dilakukan oleh Trump dalam konteks ini untuk melakukan sesuatu uh, terhadap uh, Palestin dalam konteks ini. Jadi uh, umumnya kita rasa bahawa memang agak sukar untuk kita, uh, kita lihat masa depan Israel uh, masa depan Palestin tetapi dalam konteks ini kita rasakan bahawa uh, keadaan yang ada kita kena manfaatkan dengan beberapa strategi-strategi yang memungkinkan tindakan-tindakan uh, yang ada ini dalam konteks BDS bagi contoh tadi satu pendekatan yang efektif uh, memberi kesan walaupun secara uh, directly itu mungkin uh, mereka independent tapi pada masa sama move itu mahu tidak mahu kita kena Kena wujudkan. Uh, yang terakhir nanti saya akan sebutkan tentang apa yang kita boleh buat uh, sebagai anak muda uh, untuk kita teruskan perjuangan kita untuk Al-Quds ni. Terima kasih. Terima kasih Syafaf Ami. Tujuh tahun lagi ya? Ha. Okay. Tujuh tahun. Dua puluh. 20, 20. Melihat kehancuran Israel. Jadi uh, kita nantikan bersama apa pun perjuangan dan kayuhan itu harus terus dilaksanakan uh, dengan ke segala keupayaan yang kita ada. Belum tentu sebab apa? Dan, uh, untuk Fazir, saya untuk sebenarnya sebab sebab apa 27 ya, ya. uh, bila saya baca balik dia punya uh, pernyataan temu bual Syekh uh, syahid uh, apa nama ni uh, Syekh Ahmad Yasid uh, apabila wartawan bertanyakan kenapa Syekh begitu yakin ni saya akan hancur. Pada tahun 2027 ni, uh, jawapan Syekh dikatakan saya beriman dengan Al-Quran Al-Karim. Al-Quran telah memberitakan bahawa akan terjadi pergantian generasi setiap 40 tahun sekali. Yang disebutkan sekali juga tentang bagaimana dalam peristiwa ini dikatakan bahawa dalam tempoh pusingan 40 tahun itu dikatakan uh, dalam Al-Quran Allah uh, menyesatkan Bani Israel di Padang Gurun Atih At selama 40 tahun. So maksud ini nak menukar generasi itu secara terus dan uh, Syekh juga mengakhiri dengan uh, dengan tafsiran uh, daripada surah Al-Hajj uh, Al-Hashr ayat kedua walazi akhrajalazi nakafaru minan, min, min min ahli kitab min diarihim li di al-hajj al so maksud ayat yang kedua dalam surah Al-Hashr ni juga uh, secara tak langsung menggambarkan apa kita uh, kata keimanan yang begitu tinggi terhadap syahid Syekh Ahmad uh, Yasid ni Terima kasih Fahmi dan uh, kita menarik sekali ya. kalau bincang tiga hari barangkali tak habis tapi kita dah sampai ke penghujung rancangan Syafiq Faisal barangkali ada khulasah ataupun uh, ini pusingan akhir nanti Syafiq Faisal juga uh, kemudian Syafiq Fahmi Faisal silakan dulu dengan khulasah dan kesimpulan daripada pembincangan kita pada malam ini. Baik uh, terima kasih sebagai kesimpulan ya. Eh. Uh, yang penting bagi saya Uh, isu yang kita fikir uh, bagaimana permulaannya ialah untuk kita bertindak dalam konteks uh, legitimasi antarabangsa. Iaitu yang pertama, uh, saya fikir uh, seperti mana yang sering kali uh, Abim bawa dalam konteks uh, UN Security Council Resolution eh, 2334 uh, yang dicapai pada 23 Disember 2016. Bagi bagi kita sebagai rakyat Malaysia, NGO ataupun pimpinan kerajaan harus sentiasa untuk mengenengahkan UN Security Council Resolution 2334 ini. Kerana apa? Kerana yang paling penting ialah UN Resolution Security Council ini juga diundi untuk diiktiraf oleh kerajaan Malaysia. Jadi Malaysia berperanan untuk uh, memastikan ianya dapat di dicapai tinggal lagi bagaimana ianya harus dikuatkuasakan jadi sebab tu kita konsisten bila mana kita bertemu dengan UN dan sebagainya kita akan seringkali bertanya tentang apa uh, update uh, kemas kini tentang uh, tindakan UN Security Council Resolution 2334 pada 23 Disember 2016 uh, dan kita juga uh, sesekali menyebut bagaimana harus Uh, pihak pandawaan ICC International uh, Criminal Court uh, Pihak OTP ya, Harus berperanan untuk mengambil tindakan Berdasarkan kepada perkara 15-1 Rome Statute Ini jelas uh, Kerana uh, Tinggal lagi tindakan harus dilakonkan Ke atas Israel Dan yang kedua Saya fikir kita tidak harus Lupakan Masjid Al-Aqsa Menjadi masjid uh, Yang mulia Uh, untuk malah uh, bukan hanya mulia eh uh, dalam konteks uh, Islam tapi dalam konteks sejarah. Kita lihat sejarah para nabi, nabi malah dalam uh, surah Maryam dan sebagainya diceritakan bagaimana Palestin, tanah Palestin ini dia menjadi tanah yang diberkati dengan lahirnya figura-figura sama ada lelaki maupun wanita yang menjadi figura utama dalam konteks uh, agama. Dan yang terakhir saya nak quote uh, sempena hari antara bangsa Palestin. Syah Yusuf al qaradawi sempat juga uh, meninggalkan Twitter dia eh, ataupun uh, post menaik turun uh, di Twitter beliau uh, al qaradawi disebut kullu yahudi fil masyriq wal au fil maghrib yara nafsuhu mas'ulan an Israel wal haikal. Falimadha la yakun kullu muslim mas'ul an Palestin wal Masjidil Aqsa. Ini persoalan yang dikemukakan oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi di Twitter beliau hari ini sempena hari pembebasan Palestin uh, di bawah UN. Maksud dia lebih kurang setiap orang Yahudi sama ada di timur maupun di barat melihat diri mereka bertanggungjawab ke atas Israel dan juga Haikal. Tetapi kenapa kita tidak seluruh orang Islam di seluruh dunia bertanggungjawab terhadap Palestin dan Masjid Al-Aqsa. Sekian itu saja dari saya. Terima kasih semua. Uh, semoga kita terus uh, menyemarakkan semangat untuk me membicarakan tentang isu-isu Palestin dan isu-isu yang kita ketengahkan tadi. Bagi pihak ABIM, kita mengharapkan ada sinar baru uh, untuk naratif uh, perjuangan rakyat Palestin ini diberikan keadilan yang sewajarnya insyaAllah dan seterusnya membebaskan Masjid Al-Aqsa untuk umat Islam. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih, Syarif Faisal Kesimpulannya, Israel harus Dihukum kekejaman Yang mereka lakukan tak boleh dibiarkan Jadi, Kita lanjutkan kepada Syarif Fahmi Untuk khulasah Dan juga kesimpulan uh, Saya akhiri dengan Tujuh uh, agenda bertindak yang kita Boleh uh, laksanakan secara bersama Terutamanya anak-anak muda yang ada di Malaysia dan serantau uh, Saya fikir ini adalah pendekatan yang paling efektif Yang paling sesuai dalam konteks masa Oleh kerana kita tidak berada di sini uh, Sebab ini juga antara lain satu isu Apabila disebutkan juga oleh uh, Syekh Dr. Yusof Pabdawi Dia kata uh, dia tidak mahu pelancong Tapi kita mahu pembuka Dia ada dua isu di sini Dia ada kaitan juga dengan normalisasi Saya akan sebutkan nanti uh, Pergi pada slide tujuh perkara tu ah uh, ni boleh kita jadikan sebagai homework kita lah. Pertama, dari segi kita punya koleksi kita dengan uh, rakan-rakan sinergi yang membawa agenda al uh, mau tak mau ada banyak platform yang ada Al-Khuds Almanati, asal al, al, al Malaysia ada PICOM, ada BDS Movement, ada ah uh, Persatuan Pemuda. Saya sebagian daripada ahli lembaga dalam uh, dalam Persatuan Progresif uh, Palestinian Association Malaysia ni. Uh, dan ini antara perkara-perkara yang kita boleh uh, saya rasa uh, aktif, perlu aktif untuk dapatkan maklumat berlanjut lanjut terlibat dalam WhatsApp group ataupun telegram info-info yang berkaitan dengan isu ni kita kena sebar luaskan supaya platform itu terus berkembang bukan sahaja di peringkat lokal tapi kita pergi sinergi itu di peringkat kebangsaan di peringkat uh, ASEAN dan juga di seluruh dunia itu yang pertama yang kedua mula daripada kecil so anak-anak perlu didedahkan awal tentang Al-Quds saya ingat Amir tadi ingat yang uh, yang habis sebut Biruh hidam yeah. Ya, ya. nafdi kaya aqsa Maksud so, hidam nafdi kaya aqsa so, Ada perkara-perkara yang kita boleh ceritakan Kita kita sebutkan kepada anak kita Malahan saya ingat inisiatif yang dibuat oleh Al-Quds Malaysia uh, Mengeluarkan buku kecil untuk Al-Aqsa Coloring Books Juga antara pendekatan yang saya fikir cukup dekat dengan anak muda dekat dengan anak-anak kita ini yang usia di bawah 10 tahun supaya mereka ni tahu tentang isu al-Quds ni adalah isu yang perlu mereka tahu sejak daripada kecil. Dan bilamana ada peristiwa-peristiwa tertentu kita kita uh, kongsikan momen-momen tersebut bersama dengan anak-anak uh, kita. Yang ketiga, persaudaraan merentasi sempadan. Uh, tapi sebelum tu, sebelum tu uh, kenapa saya sebut tentang anak daripada kecil? Sebab anak kecil daripada Gaza disebut the rocket may be above us but they have forgotten Allah is above them. So anak-anak, kita hari ni sekarang tengok hujan, gelap, kau tengok kepada bacaan kita kata apa, uh, kaji cuaca tapi di di Gaza itu sendiri tengok bagaimana cuaca yang ada itu adalah roket-roket yang dijatuhkan. tapi roket-roket inilah bagi anak kecil di sana mereka punya uh, dekat dan juga Uh, kita kata kefahaman dan juga uh, faham tauhid mereka itu tinggi berbanding dengan mungkin kita yang mungkin hanya melihat ini dalam keadaan kita dah normalisasi tadi menganggap bahawa serangan yang berlaku pada Palestin saban tahun itu barulah kita akan cakna tentang isu Gaza, isu Palestin. Dah bila tak ada serangan kita dah lupakan tapi bila ada ni baru kita nak start balik. Ketiga practical example of brotherhood kita persaudarakan rakan-rakan Palestin yang ada dalam negara bersama-sama dengan kita. Kalau yang masih belajar kita bantu dari segi pembelajaran, ajar bahasa Melayu sebagai contoh. Bantu apa yang kurang, bantu apa yang ada dan persaudaraan inilah daripada kecil sampai masuk kita masa sebagai mahasiswa. Saya fikir ramai dalam kalangan rakan-rakan kita yang saya nampak mereka adalah merupakan spokesperson dalam isu di uh, Palestin sekarang ni mereka datang daripada dunia Malaysia sebagai tempat mereka datang untuk belajar dan ramai dalam kalangan mereka ini yang ada di Malaysia adalah orang-orang yang Masya Allah sangat hebat dan mereka untuk tempoh 20 tahun akan datang mereka adalah merupakan pemimpin bagi membangunkan semula negara mereka so ambil ruang dan peluang sewaktu mana kita masih lagi belajar ni untuk kita bersama-sama dengan rakan-rakan Palestin kita. Yang keempat, nafakan sebaiknya sosial media yang kita ada Facebook, Twitter, TikTok dan sebagainya, manfaatkan sebagainya kita come out dengan counter narrative, normalisasi normalisasi ini satu perkara yang yang perlu kita lawan sebagai contoh apabila ramai dalam kalangan kita yang mungkin boleh pergi dalam erti kata yang sebenar pergi melihat bersama dengan uh, travel agent pergi semayang di Masjid Al-Aqsa diberikan ruang, tak ada masalah, tak nampak ada serangan, tak nampak ada tembakan maka bagi mereka ini, kalau tidak memahami isu ini, maka mereka menganggap bahawa apa yang kita bawa, apa yang kita ceritakan tak benar. Sedangkan mereka boleh saja pergi ke sana. Tapi hakikat sebenarnya, kelompok murabitun yang ada di Al-Aqsa, orang di Gaza sendiri yang dinafikan hak untuk masuk, uh, kita kata tembok apa tak yang ada itu yang menghalang mereka untuk pergi dan uh, berada dalam kawasan sekitar mereka. Ini adalah perkara yang mereka tak nampak dalam tempoh 3, 4, 5 jam. Tapi ini adalah satu penderitaan yang dilalui lebih daripada puluhan tahun, ratusan tahun oleh rakan-rakan kita di sana. Jadi macam mana kita nak manfaatkan counter uh, narrative ini uh, untuk kita memberikan kefahaman. Sama juga kenapa Nas Daily. Nas Daily juga antara uh, kita kata satu segmen yang perlu kita nampak seolah adanya uh, pemberatan kempen kepada pengguna Facebook Uh, social media di Malaysia dan juga Indonesia ni kita bincangkan petang tadi disebutkan tentang bagaimana uh, pendekatan Nas Daily ni juga antara lain sebagai satu lagi sisi yang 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 secara tak langsung memberikan satu uh, kita kata apa uh, pengisian ni yang secara tak langsung kalau kita tak sedar dia ada sesuatu intipati uh, dan juga suara Zainis dalam tu. Sebab apa? Uh, saya lepaskan kajian sikit disebutkan tentang bagaimana kita perlu boycott projek Nas Daily ini sebab dia ada dalam Nas Akademik uh, dari segi kontennya tu siapa yang ajar adalah Yonatan Belik bekas tentera Israel yang berkhidmat sebagai penceramah motivasi kepada tentera serta public relation unit yang menarik minat murid sekolah menengah untuk uh, untuk untuk sertai tentera Israel. Uh, Nas Akademik juga dapat funding daripada New Media Akademik sebuah agensi minat UAE. So ini yang kita sebut sebagai agent normalisasi Uh, dalam konteks ini. Dan uh, ya yeah, kita kena ada orang yang boleh memberikan satu naratif lain, sisi yang lain. Seterusnya, uh, yang kelima, pertingkatkan evokasi. Saya ingat ini abim uh, antara kita kata uh, tak larilah ataupun kita tak absent untuk menyatakan pendirian dan suara kita dalam banyak isu. Uh, kita juga pelbagaikan segmen ini kita buat dalam bentuk sukan, kita buat dalam bentuk-bentuk yang pelbagai pergi ke MRT at least suara itu sampai kepada audiens dan juga public. So ini saya fikir kita kena kena teruskan. Seterusnya uh, ini juga antara perkara yang saya ingat penting perbanyakkan juga bacaan research kita dan juga terjemahan buku-buku uh, yang ada kaitan dengan Palestine. Uh, saya ingat contoh yang terbaik juga yang sebelum ni apabila uh, Uh, kita uh, pernah uh, menerbitkan buku Kebangkitan Generasi Salahuddin Al-Ayubi sebagai contoh uh, dalam keadaan kita nak tunggu 2027 tadi eh siapa yang kita harapkan? Generasi siapa yang akan bangunkan tadi? So kalau bukan generasi kita yang ada yang yang me boleh mengisi, kita tak tahu siapa. So ini yang saya katakan tadi, nanti kata ini rakan-rakan Palestin kita juga banyak mengeluarkan buku-buku. Saya rasa perlu juga untuk kita mempermudahkan bacaan dalam bentuk Uh, bacaan yang sesuai dengan konteks lokaliti, saya ingat perkara, -perkara ini kalau di, diperbanyakkan saya ingat memudahkan lagi masyarakat awam untuk memahami isu ini. Dan yang uh, terakhir, uh, pastinya uh, saya mewakili Global Business Mission, agensi air uh, kemanusiaan angkatan biasa Malaysia, ABIMSI memang kita secara uh, konsisten uh, tidak absent walaupun kita kata uh, sumbangan itu dari segi jumlah signifikannya tidaklah Uh, besar tetapi kita kata ini mau tak mau kita kena bantu bantuan uh, dalam kata korban, iftar, projek-projek membina sekarang ni penempatan-penempatan mereka dikenakan cukai yang begitu tinggi untuk membina uh, rumah kalau kalau di dan juga cukai ini juga kalau tak tak bayar ataupun mereka buat sesuatu yang melanggar peraturan uh, rejim maka rumah mereka akan dirobohkan dan bila diroboh tu dia orang kena bayar lagi kos untuk perubahan tadi. So saya ingat banyak keadaan-keadaan tertentu yang yang mana kalau kita dengar satu-satu isu-isu yang berlaku pada mereka, saya ingat ini satu keadaan. Ada inisiatif yang kita buat adalah untuk mem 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 memperbaiki binaan uh, di uh, di Al-Quds City, uh, ada juga sumbangan yang kita buat untuk menaja bas-bas supaya lebih ramai orang dalam tu pergi ke Masjid Al-Aqsa. So kempen-kempen tu sangat banyak kita nak menghidupkan halakatul Quran di kawasan Masjid Al-Aqsa. So, saya kempen-kempen ini sangat banyak. Anda boleh pergi ke platform kita www.gpm.com.my ataupun jomsedekah.com.my. Di situ ada uh, usaha-usaha bantuan-bantuan yang kita berikan uh, bagi tujuan untuk membantu mereka yang memerlukan khususnya di di Gaza Palestin. Saya ingat itu saja. Terima kasih atas ruang dan peluang pada malam ini untuk kita menyatakan pendirian dan juga solidariti kita bersama dengan rakyat Palestin. Uh, sempena dengan hari solidariti antarabangsa untuk Palestin. Terima kasih Fazril dan juga Saudara Faisal. Terima kasih Saudara Fami, terima kasih Saudara Faisal atas uh, ruang yang saudara uh, luangkan pada malam ini untuk kita sama membincangkan persoalan besar yang akan terus kita perjuangkan sehingga hujung nyawa. Selagi bernafas maka kita terus perjuang. Mudah-mudahan jiwa yang kita ada ini terus hidup dengan kepedulian. Dada kita hangat dengan kesungguhan. Hidup kita dedikasikan untuk perjuangan. Kita manusia bersaudara, jaringan perjuangan bersama masyarakat tertindas seluruh dunia adalah juga perjuangan kita. Kepada rakyat Palestin dan seluruh pendukung perjuangan Palestin teruskan berjuang. Insya Allah kita akan menang. Dengan ini, sama-sama kita menutup tirai perbincangan bitara pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.